Ya nggak apa-apa. Gol. Halo. Ya nggak apa-apa lah. Dua mencirin pun dekat custom MR pun dia mengganas. Kan kaleng-kaleng tu. Iya dia. Jadi cirit dia. Bilik tu orang tembak dia. Dia tembak pakai cirit dia. Mana? Klok. Halo guys. Tak ada aircon kau kan? Rumah ni kat genting lah kalau korang nak tahu. So tak perlukan aircon. Cuma tengah hari kadang-kadang genting ni panas je. Halo guys. Tak perlu hujan je ni. Oh, play lah. Tu dia, BM. Halo, guys. Markah mana markah? Tak ada orang ke? Ada. Ada orang kat depan. Kat Muncung. Alah, jauhnya dia pergi. Jangan pergi jauh-jauh, Pak. Sini sikit, Ring. Bro, sini sikit, bro. Jangan pergi jauh-jauh, bro. Let me kill this guy. Oh. I got the bounty point, cak. Ya, rezeki enggak apa-apa. Ejot. Hello guys. Yes, MG bro, thank you amat. Lah, mana bounty ya? Kepala banar dia. Tak ada pun. Alah, bounty. Aduh. Bounty keluar dah. Ya, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Bundek. Bunyi geng. Bounty bug. Boleh pula kita kena bug eh. Heya. Baru nak dapatkan kenikmatan bounty point. First blood. Bukan muhong. Muhong benda. Tembak pakai cirit. Memang betul lah. Apa tu pakai apa lagi? Aku benci itulah sekarang ni. Serabut wei. Alhamdulillah. Ya, enggak apa-apa. Nisak gam kita geng. Ah, ada backpack ah. Nice bounty eh, tahu tak apa. Ada back 2 sini. Kat mana tu? Back 2, helmet 2. Siapakah yang berkata-kata? Tak ada. Dekat Suarudin. Suarudin eh. Helmet 2 sebelah tu ah. Helmet kuning tu. Kuning tu. Hai Jessica, Jessica in the house, Mama Jess Rudin. Hai, hidung sumbat tak habis tu lah. Ni kalau ada awet sedap ni, disedut-sedut hidung kita geng. Gak apa-apa. Ya, gak apa-apa. Skop 2 ada sini. Aku nak farmas oi. Halo guys. Tak ada tidur lah. Abang kau kan betul ke top up 30 dapat diamond 800 tu lepas tu dapat SR 280? Yes, kalau seandainya ke anda top up di tempat yang diingini. Bila pakai B-port. Don't know. Hello bro. Tembakan sedang dikeluarkan. Madun. Ada.
Bang go. Oh, base kita tak ada kan? Hello guys. Do re mi. Tiga orang sahabat mengunyit di mana saja. Halo do re mi. Welcome to the stream. Alright, ini baru bounty point. Halo guys, thank you bro. Oh, dia ada bounty yang kita tak boleh ambil. Halo guys, yang enggak apa-apa, enggak apa-apa. Punya apa? Nak make it, kita ada ni. Yang enggak apa-apa lah. Yang enggak apa-apa. Nak make it. Dah, cukup banyak dah ni. Ni helmet rare ni. Mana? Rare. Tempat di diingini di contoh rumah mancirit ni. Tempat diingini Dino hijau tak pakai dah ke? Dah dapat yang ni, pakai yang ni dululah. Tengah seronok pakai yang ni. Dia pakai, dapat heroic pin sebab pakai skin ni. Kalau korang nak tahu, ni skin ni hack tau. Orang hack je boleh pakai skin ni. Hello guys. Ah, masnya mana, bet? Kau enggak ada pemasnya. Bet 3 sini. Betul. Dah boleh ambil. Jangan agak papa. Hello guys. Sabur. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Lagi di jagung guys. Jagung guys. Indahnya pemandangan jagung. Apa? Indahnya pemandangan jagung. Jagung guys. Hello guys. Mencuri pilihan Alofa sampai hati lu. Mana ada? Titik asem boleh lah mencuri. Hello guys, Edward Giovanni Diaz Marujo. Thank you for the 100 star. Thank you so much. Mana orang guys? Hello guys. Enggak ada orangnya, Pak. Hanya pada tidur. Tidur. Ada orang depan tu, okay, nampak surat. Mana? Arah 195. Oh. Dekat aku ke apa ni? Dekat. Ha. Mana? Mana tu, belakang kau kan? Ha? Ping aku naik 1000 geng. Hello guys. Tang kaling-kaling guys. Kita kasi headshot sama dia. Hello guys. Enggak ada famas, Pak. Famas yang enggak ada, Pak. Hai famas, bukan kaling-kaling. Hello bro. Ada kereta? Kereta siapa tu? Kejut aku. Ada air batu, ada banyak sini. Siapa mau? Siapa mau? Habis lah. Ya, udah habis ya. Enggak apa-apa. Ya, udah habis. Bye-bye. Nak beli diamond kat Macy's. Bukan aku ada pantun. Bukan aku kasih kena siapa-siapa yang ini. Hanya pantun. Okey. Pigi tandas, main sabun. Mungkin mama mu buat pun. Benda apa kau merepek ni? Aduh, hai budak ni aku pain juga dia lagi. Bagilah masuk akal sikit. Eh, depan aku ada satu kampung, guys. Hello, guys. Satu kampung, guys. In the house, guys. Hello, bro. Wey, satu kampung bersama gue ini, wey. Hello, wey. Tolonglah, wey. Satu squad. Dia baru bunuh orang. Hotel, wey. Ah,
Aduh, hai, dua orang di sini. Seorang kena kau lah. Alamak, guys. Halo, guys. Lagi di jagung nih, guys. Tiga orang, tiga orang. Apa kereta ni? Sagam lah kereta ni. Mana yang lain? Halo guys. Wey, KS ke? Pundik kau. Halo guys, lagi di jagung gini guys. Grip 3 dah banyak sini ya. Tuh kampung ni. Nak glow wall, nak glow wall. Aku nak silencer. Dia pakai launcher ni lah, macam ni. Ni, glow wall kat atas ni kot. Ada launcher ni. Satu puru itu kan. Eh, ada orang boleh bomb eh. Lari oi. Ada kereta oi. Kereta, kereta, kereta. Alamak oi, sakitnya. Oi, bunyi kau. Yeah, kat belakang ada orang tau. Ada member dia kat belakang ni. Rumah bang lo, rumah bang lo, rumah bang lo. Squad lain, squad lain. Rumah besar, rumah besar. Dia lari ke kanan eh. Hello guys. Yang gak apa-apa. Lari ke gak kanan apa, eh. Gak apa-apa. It's a straight to the point. Aku letak ni dah pun boleh boleh ni juga eh. Letak ice. Tapi tak kuat lah. Ha tu belah kanan dua orang, dua orang kat rumah L. Dia ke kanan lagi. Ha tu nampak. Oi, headshot bukan kaleng-kaleng. One more. Ya, mampus saja lu anjir. Ya enggak apa-apa. Enggak apa-apa lah. Halo guys. Enggak apa-apa KS. Oke, sambat. Apa lah. Ya enggak apa-apa. Ikhlasin aja. Ikhlasin aja. Halo guys. Ah, satu kampung depan gue. Ah, mampus saja lu anjir. Enggak apa-apa. Ya bagus sekali. Mantap kali, mantap kali. Wey, bagilah kena pun dek. Alah, KS amat. Ya, KS lagi dong. Ah, knockout aja. Mampus lu anjir. Periuknya mantap kali. Ah, KS amat. Lancau. Lancau ini bocah. KS aja. Ya enggak apa-apa. KS anjir. Ketembak. Ini glow wall ada sini nih. Oke. Okay. Halo guys. Halo guys. Maju lancir mana lu? Halo guys. Halo guys, mari sagam guys. Ya kok lari? Maju aja. Ya enggak usah lari deh. Gue di sini. Oh, itu ada sambungnya. Oh, keretanya, Pak. Ya, enggak apa-apa. Ya pokoknya enggak apa-apa. Pokoknya harus ditebang. Ya, mampus aja. Ya, enggak apa-apa sih. Ya pokoknya harus ditebang lah. Tebang aja. Ya enggak apa-apa, mampus aja. Mantap kali. Mantap kali. Mantap kali. Mantap kali. Marco. Marco. Kali-kali. Kodrat.
Tunjukin di mana enemy-nya kodrat. Halo guys. Basah telah kering. Ke bawah tadi sama airdrop tadi kan. Halo guys. Hei, bawah satu kill ni. Aduh. Parang lagi. Kita parang dia. Bye bye. Satu orang guys. Marco, satu orang lagi. Dekat MB ni. Ya enggak apa-apa. Kul. Ah, oh. Ya enggak apa-apa lah. Ya enggak apa-apa lah. Ya enggak apa-apa. Halo guys. Aduh. 13 kill dia tengok. Pundik lah. 13 kill pula, 13 poin je. Kita bukan main banyak lagi. Itu nombor 1 buat apa? Shotgun. Halo guys, mari shotgun bersama-sama guys.